Assalamualaikum and hello guys. Selamat datang ke YouTube channel aku. So hari ni aku akan unboxing coffee machine from Giselle. So korang boleh layan dulu time lapse video ini. See you guys next. So ni frothing mug kita. Stainless steel aku beli 2. So next kita akan unboxing Dolce Coffee. So aku ada beli untuk capsule punya lah, Dolce. So see you guys next. So dekat sini aku beli 3 jenis lah. So yang first kali yang ni latte macchiato. Second ni aku beli brew ice americano. Macam mana kau boleh tengok itu black coffee lah yang ni. So aku buat untuk ice brew. So kita try buka dalam tengok apa yang ada. So macam ni lah. So last kali kita ambil cappuccino. Dan ni cappuccino. So see you guys next. So inilah main barang yang kita akan unboxing sekarang ni. So mesin coffee kita. So see you guys next. Layan dulu time lapse video ni.